let it bang, bang. Jam. Macam biasa. Relax. Ting. Bayu ni bila lah nak pakai ya. Nak merasa naik boleh lah ya. Korang order Grab car premium kalau ada lagi lah, tulis note dekat situ nak Velfire sahaja. Nak merasa mesti ada punya. Tapi tak tahulah sekarang boleh ke tak. Decathlon USJ. Oh. Jam bro. Bang. Oh. Mana Zack ni nak pergi? Nak potong queue lah tu. Thank you. Menjelit kat kanan ni bahaya. Alert.
Kejap, tolong. Alright, terima kasih. Masuk cepat kan? Masuk cepat. Wah, ni siapa pula jalan ni? Wah. Oh, ini siapa jalan ni? Macam Perdana Menteri ya. Panjang ni skuad dia. Jangan menaik bro. Aduh, bahaya lah. Memandu lah. Dengan ride motor pun boleh wasap ni. Semenjak tukar YSS DTG ni, oh, konon sedap. Serius. Kalau pakai yang standardnya Zobo belum goyang. Masuk bro, masuk. Sangatkah nak bagi signal? Up. Ni macam mana kereta ni kat tengah dunia pula ni? Oish. Itu mesti brother bawa grab car. Salah jalan.